السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونصلي ونسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة لساني يفقهوا قولي وبعد Sinang penonton yang dirahmati Allah Kembali sekali lagi dalam tazkirah bersama-sama di Planet Mahir Yang kita jadikan sebagai satu sumber ilmu dan tazkirah ringkas dalam bulan Ramadan ini Saudara, menjelang penghujung Ramadan ataupun uh, di tiga malam terakhir Ramadan ini Tidak lain tidak bukan fokus masing-masing adalah kepada mencari malam lailatul Qadr Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah uh, menyebut uh, mangqama lailatul qadri imana wa ihtisaba ghufrala lahu ma taqaddama min zambih uh, ya yeah. uh, hadis riwayat bersama Bukhari dan Muslim yang bermaksud barang siapa yang berqiam pada malam lailatul qadar akan diampunkan uh, dosa-dosanya yang lalu Begitu juga dalam satu pertanyaan oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, sekiranya aku menemui ataupun berada pada malam Lailatul Qadar, apakah yang patut aku ucapkan ataupun aku pohon aku pinta kepada Allah Subhanahu wa taala? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut suatu doa yang sering kali uh, kita baca dan kita dengar tazkirah daripada ustaz-ustaz dan sebagainya. Allahumma innaka 'afun tuhibbul 'afa fa'fu fa 'anna. Allahumma innaka anfun tuhibbul anfa fa'fu anna jadi saudara Hadis sahih riwayat daripada Saidatina Aisyah ini uh, menggalakkan kepada kita supaya memohon keampunan dan kita merayu kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya mengampunkan kita pada malam Lailatul Qadar itu untuk mencapai maksud uh, siapa yang berkiam pada malam Lailatul Qadar dengan penuh keimanan dan ketakwaan, pengharapan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala diampunkan dosa-dosanya yang telah lalu. Baiklah saudara, banyak juga persoalan, pertanyaan yang dilontarkan kepada saya dan mungkin juga kepada ustaz-ustaz uh, lain berkenaan dengan tanda-tanda lelatal qadar. Ha, ya? Yeah. Bercakap tentang tanda ni, saya ingin menyoal balas. Kita ni nak cari lelatal qadar, nak bertemu lelatal qadar ke, nak tengok tanda lelatal qadar. Kalau sekadar nak menengok tanda, maka sebenarnya kita mencari cari tanda dengan culas ya dengan beribadah uh, apabila tiba pada malam Lailatul Qadar berjayakah perniagaan kita ya kalau kita anggapkan ini sebagai satu perniagaan untungkah perniagaan seperti ini hanya keluar ke pasaran ketika orang yang betul-betul ramai uh, dan kita pun menghantarlah wakil-wakil kita supaya uh, mengintip orang ramai ke tidak hari ini? kalau tak ramai aku tak nak hantar barang Ha, ya bolehkah kita berniaga macam tu konsistenkah uh, kehidupan kita sebagai seorang peniaga jika kita berniaga seperti itu uh, jadi jawapan itu saudara samalah juga seperti mereka yang terlalu mencari-cari tanda-tanda latal Qadar dan hanya mahu bangkit untuk beribadah pada malam-malam akhir Ramadan ini uh, kerana berlakunya latal Qadar pendek kata barang siapa yang memborong 10 malam terakhir insya-Allah dia akan menemui Laitul Qadar. Dan sekiranya dia tidak menemui ataupun tidak melihat tanda-tanda Laitul Qadar sekalipun, seandainya pada malam itu berlaku Laitul Qadar dan tidak ada satu tanda pun yang dia lihat dan dia berkiam pada malam itu, maka saudara sudah pasti dia berada dalam malam Laitul Qadar yang disebut Khairun Min Alfi Syahrin dan setiap ibadah walaupun seklumit subhanallah yang diucapkan pada malam itu akan digandakan dengan lebih daripada seribu bulan. Itulah yang dimaksudkan dengan ayat terakhir Suratul Qadar, salamun hiya hatta matla'il fajr. Bahkan saya ada banyak kisah tentang tanda ni. Uh, satu kisah ialah pada suatu malam dalam malam uh, Ramadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat Uh, terkejut dengan ribut yang begitu uh, apa, kencang melanda Madinatul Munawwarah sehinggakan atap-atap uh, Masjid Nabawi yang hanya dibuat daripada daun-daun kurma kering itu telah berterbangan satu sama lain dan para sahabat khasnya ahlu Sufah yang mendiami di Anjung ataupun Sufah Masjid Nabawi bertungkus lumus untuk memperbetulkan keadaan Masjid Nabawi dan pada ketika itu Keluarlah Rasulullah SAW dengan kesan-kesan air tanah di wajah baginda. Bermakna baginda sedang berkiam pada waktu berlakunya ribut itu, tetapi melihatkan keadaan uh, Masjid Nabawi, maka baginda pun keluar untuk uh, membantu uh, membetulkan keadaan Masjid Nabawi yang sudah goyang pada masa itu. Apa kata Rasulullah SAW uh, dapatlah saya uh, menggunakan cakap ajuk ya, uh, begini. Ah, biar betul lah tul qadar pada malam ni kata Rasulullah SAW alaihi ya? kata-kata itu sebenarnya menunjukkan kepada kita bahawa tidak ada satu pun tanda yang khusus untuk lailatul qadar. Kalaupun dikatakan pada malam itu tenang, sejuk, tidak panas dan sebagainya, ah, sejuk tidaklah sejuk sampai ke beku dan sebagainya, pada saya ia lebih kepada persoalan dalaman hati kita. Pada malam itu kita bangkit dengan penuh rasa ketenangan tawaddu khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang sentiasa seimbang maka itulah tanda uh, Allah Subhanahu wa taala sedang menganugerahkan kepada kita qiyamul lail pada malam lailatul qadar jadi itu salah satu kisah yang saya fikir uh, dapat kita leraikanlah ya uh, persoalan tanda ini sebaliknya kita fokus untuk tiga malam terakhir ini kita bangkit dengan tidak miss sama sekali insyaallah. Dan satu lagi uh, perkara yang perlu kita fikirkan bersama ialah berkenaan dengan qiyamul lail ataupun tahajud. Boleh dikatakan sepanjang hayat Rasulullah SAW dan juga uh, banyak penjuru Al-Quranul Karim mengulang-ulang persoalan tahajud ataupun kiamul lail daripada firman yang kedua yang diturunkan oleh Allah Taala sampailah uh, kepada penghujung hayat Rasulullah SAW persoalan kiamul lail tidak pernah lekang daripada persoalan yang dibincangkan uh, di dalam hayat Rasulullah SAW dan juga dalam Al-Quranul Karim. Namun apabila tiba pada malam ataupun waktu untuk berkiamul lail, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan bangun perlahan-lahan bahkan pernah satu ketika kaki baginda tersentuh tangan ataupun kaki Saidatina Aisyah radhiyallahu anha yang masih lagi tidur. Lalu Rasulullah mendiamkan diri. Kerana apa? Kerana tidak mahu mengganggu Aisyah radhiyallahu anha. Tidak akan dibangkitkan Aisyah pada masa itu kerana persoalan ibadah qiyamul lail ini persoalan sunat maka terpulang kepada kekuatan kendiri masing-masing siapa yang ingin bangkit bangkitlah siapa yang ingin terus tidur terpulang tapi motivasi ataupun galakan untuk berqiyamul lail ini tidak pernah lekang daripada bibir suci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namun kata Saidatina Aisyah radhiyallahu anha dan disokong oleh lain-lain ummahatul mukminin Apabila tiba pada 10 malam terakhir, Nabi SAW iqamul laylah wa iqazu ahlah wa syiddatu mi'zarah. Maknanya, baginda SAW akan berkiamul laylah seperti biasa dan akan membangkitkan ahli-ahli keluarganya untuk turut berkiamul laylah pada waktu itu. Sedangkan pada malam-malam sebelumnya ataupun pada malam-malam bulan-bulan lain, baginda tidak akan membangkitkan mereka melainkan mereka sendiri yang bangkit untuk ber berkiamul laylah. Itulah bezanya ya. Dan syiddatu mi'zarah Maknanya melupakan seketika persoalan tuntutan syahwah dan sebagainya Sebaliknya fokus kepada berkiamul lail dan juga beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala Dengan kepenuh keimanan dan juga pengharapan iman wahtisabah. ha, Itulah bezanya dan nilainya pada 10 malam terakhir ini Apabila baginda berubah sikap daripada tidak mengejutkan ahli-ahlinya Ataupun ahli keluarganya tapi kali ini baginda mengejutkannya daripada beberapa pembentangan yang saya berikan secara ringkas dan tazkirah kali ini semoga kita dapat uh, meletakkan diri kita dalam keadaan yang sepatut dan sewajarnya menjelang malam-malam terakhir Ramadan ini dan insya-Allah kita bersama-sama menggarap menggapai Lailatul Qadar khairum min alf syahrin dan pada malam itu ditentukan apa sahaja ibadah kita digang, digandakan dengan lebih daripada seribu bulan salamun hiya hatta matla'il fajr sadaqallah al-azim wa billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh